Assalamualaikum. Malam ni kita nak masak oden. Jom kita tengok bahan-bahan yang kita perlukan. Satu paket oden. Ini satu pencah tom yum. Ini bahan-bahan apa steamboat. Saya beli yang ni satu paket. Satu paket bahan steamboat. Yang ni dia. Ini cendawan. Masukkan udang dan segar. Ini bunga kubis. Brokoli. Dan tiga batang serai. Tiga batang serai. Cili. Cili api. Dan sedikit daun limau purut. Juga mihun. Dan seperti biasalah gula, garam dan sebut perasa. Sedikit sajalah. Kita masukkan semua bahan-bahan tadi. Lepas air ni mendidih ya. From behind. Really high.